Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Forum Anjuran Sekretariat Malaysia Baru yang bertajuk Persempadanan Baru Strategi SPR Menangkan UMNO. Forum ini dipancarkan secara langsung melalui FB Live di Facebook Media Selangor dengan kerjasama Institut Darul Ihsan IDE. Saya, Ahmad Azri, selaku moderator, mengalu-alukan kehadiran dua orang panelis ia akan membincangkan tajuk ini. Di sebelah kanan saya, orang yang tidak asing lagi dalam memperjuangkan pilihan raya yang bebas dan adil, Puan Maria Chin Abdullah, mantan pengurusi bersih. Selamat datang, Puan. Terima kasih. Trafik tadi okey? Ya, okey. Di sebelah kiri saya pula, rakan seangkatan saya dalam Angkatan Muda Keadilan, Puan Sangeeta Jayakumar, naib Ketua Angkatan Muda Keadilan Malaysia dan juga orang kuat Jabatan Pilihan Raya Negeri Keadilan Selangor. Selamat datang, Puan Sangeeta. Selamat datang, Azri. Buat kek hari ini? Tak jadi hari ini, tak sempat. Persempadanan Baru Strategi SPR Menangkan UMNO. Ada tanda soal di situ. Jadi inilah tajuk yang kita akan kupas pada malam ini. Adakah benar dalam persempadanan baru ini akan mewujudkan banyak kawasan yang mempunyai majoriti Melayu yang terlalu tinggi? Atau adakah sebenarnya kawasan majoriti Cina yang lebih tinggi? Atau adakah hanya negeri Selangor sahaja yang terkesan dengan persempadanan baru ini? Jadi para penonton perlu setia berada di depan handphone masing-masing, iPad atau apa jua medium tontonan untuk mendapat jawapan daripada panelis kita pada malam ini. Jadi umum mengetahui esok adalah hari di mana pembentangan usul persempadanan semula kawasan pilihan raya di Dewan Rakyat. Jadi soalan saya dan juga soalan yang sedang bermain di dalam fikiran rakyat Malaysia pada waktu ini, apakah sebenarnya yang akan berlaku pada besok? Jadi boleh Puan Sangeeta terangkan pada kita. Okey, terima kasih Azri. So, apa akan berlaku esok? Pada hari Khamis lepas, kerajaan persekutuan telah mengeluarkan cadangan ataupun usul untuk persempadanan baru, iaitu mereka ingin meluluskan usul ni dalam parlimen. Oleh itu mereka telah dengan secara fizikal letak tiga buah jilid di atas meja-meja ahli parlimen untuk dibentangkan dalam parlimen. Tapi yang pelik, Azri, yang berlaku ialah pada hari Khamis, bila ahli-ahli parlimen mula membaca benda tu, Tuan Speaker Tan Sri Pandika telah kata bahawa benda tu embargo. Pagi tu ada sikit ahli parlimen telah kecohan, dah kecoh, dia orang kata kenapa letak atas meja kita kalau kita tak boleh baca? Yeah, betul? Tak, it doesn't make sense, kan? Tak masuk akal. So selepas tu ke speaker pula keluarkan keputusan bahawa okey, boleh dibaca tapi tidak boleh disiarkan. Maksudnya that jilid cannot be published. Itu adalah keputusan speaker mengikut peraturan tetap parlimen, iaitu 95A. Asalnya tak boleh bawa langsung, kan? Asalnya tak boleh buka pun pagi tu. Ya, bila ada beberapa YB, kalau tak silap saya YB Nuraliza yang buka, dia kata oh tak boleh baca. So then you nampaklah ahli-ahli parlimen kita jadi, you know, they become of course jadi marah. Kenapa you letak something on a parliament atas meja ahli parlimen yang tak boleh baca? Right? So dengan lepas tu kita mula baca dan menganalisanya. Tapi apa yang kita sedailah, pada hari Jumaat lepas ada kes di mahkamah, di Court of Appeal, di Mahkamah Rayuan. Itu adalah kes kerajaan negeri Selangor melawan Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia tentang proses persemparan ini. Ini adalah rayuan kami ke Mahkamah Rayuan. So oleh itu kami berpendapat bahawa mungkin kita tak tahu, kan? So mungkin usul persemparan ini dikeluarkan sehari atau dua hari awal supaya mereka boleh mengatakan bahawa benda ni sudah naik di parlimen, oleh itu tidak patut dibicarakan di mahkamah. Kita tak tahu. Itu mungkin sebabnya. Tapi kenapa ya embargo sampai sejak hari Khamis dan sampai esok embargo dia, ya? So kenapa benda dokumen awam ni harus di embargo untuk 7 hari? Hampir 7 hari lah, almost 7 days. Thursday, Friday, 7 hari sehingga dibuka esok. Dan ini adalah satu yang is most unfortunate, kerana dokumen ini adalah hak rakyat dan hak pengundi untuk tahu bagaimana sempadan dalam negeri atau parlimen akan diubah. It's public.
knowledge. It's a public document. Dia bukan dokumen yang boleh dimasukkan di bawah akta rahsia ke OSA ke, you know. So itu yang sangat tidak memuaskan lah. Yeah. So esok adalah tarikh yang ditetapkan oleh speaker untuk perbahasan usul ni. Maksudnya ahli-ahli parlimen dibenarkan untuk membahaskan kandungan usul persebaran semula itu untuk kali pertama. Dan sepatutnya benda ni diberikan masa yang mungkin 2 atau 3 hari pada mungkin Puan Maria akan setuju. They should give 2 to 3 days for this debate, right? They should. Tapi kami rasa mereka mungkin hanya akan beri 2 jam, 3 jam. Ya. Yeah. Yeah. Dan hanya... Adakah selepas itu terus ada undian? Ya, yeah, mereka akan undi sebab it is just orang kata a simple majority. Yeah. Dia tak perlu 2 per 3. So, dengan membunyikan bell, dengan 111 undi, ahli parlimen Barisan Nasional boleh luluskan tu. Dia tak perlukan, sama ada ahli parlimen pembangkang undi atau tidak undi, it will make no difference. Okay. Yeah. Jadi Puan Maria, ada apa nak tambah tentang apa yang berlaku esok nanti? Saya rasa yang usul ini akan dilulus secepat mungkin ya, oleh parlimen, kerana ini adalah satu usul yang tak perlu tutup majority, hanya simple majority. Correct. Dan saya tak tahu, saya harap ada masa untuk debate tentang usul ini. Tapi in the first place ya, pada saya rasa kita tak perlu laporan ini, kerana laporan ini tidak adil dan tidak mengikut perlembagaan Malaysia. Mengapa parlimen nak bentang dokumen yang tidak ikut perlembagaan Malaysia? Oh. Yeah. So, so saya difahamkan Dewan Negara turut bersidang pada waktu yang sama. Yeah. Jadi adakah selepas itu akan terus ke Dewan Negara? Saya rasa usul ini tak perlu pergi ke Dewan Negara. Yeah. Lepas mereka bentang, Perdana Menteri boleh terus ambil motion itu dan disahkan oleh Agong, Pertuan Agong. Yeah. So it doesn't go to the Senate. Yeah. Okay. Need not. Jadi kita juga sedia maklum, dalam istilah gerrymandering sering kita sebut dalam menyatakan taktik dan teknik Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dalam menentukan sempadan pilihan raya. Tetapi apakah itu gerrymandering sebenarnya? Ramai rakyat tak faham. Ini apa gerrymandering ni, jam ke apa? Jadi saya harap Puan Maria selaku orang yang berpengalaman dalam bersih dulu boleh jelaskan apakah maksud gerrymandering sebenarnya. Ada dua konsep ya, gerrymandering dan juga malapportionment. Biasanya sebuah negara ada option ya untuk tukar persembadaan kerana penduduk sudah tambah dan juga kerana ada pembangunan di di konstituensi, di kawasan itu. So mereka boleh ubah sempadaan ya. Yeah. Dan apa yang mereka juga boleh buat ialah jumlah penduduk mesti adalah lebih kurang ya, sama. Tapi so dalam perlembagaan di Malaysia ada kriteria untuk mereka buat persembadaan semula ya. Yang pertama ialah approximately equal, yang mana penduduk di setiap kawasan pilihan raya adalah lebih kurang sama ya, average ya. Dan yang kedua ialah mengikut local ties. Yang ketiga ialah administrative boundaries lah, yang kita tidak boleh tukar-tukar sangat. So itu adalah guideline ya, daripada perlembagaan kita. Tapi gerrymandering berlaku kerana dia hendak membuat perubahan kepada sempadaan tapi bias kepada sesuatu pihak. Okay. Yeah. It's bias to a political party ke or whatever. Jadi boleh, so saya itu yang salah. Itu yeah, mana-mana parti yang berkuasa yeah, dia akan buat gerrymandering yeah, untuk mengekalkan kuasa yeah, dia. Ya, yeah, selalunya boleh dikatakan lah. Dan
apa yang berlaku di Malaysia yang ialah dia gerrymandering dengan malapportionment yang telah berlaku. Malapportionment yang mana tidak mengikut perlembagaan, approximately equal, tidak diikuti, dan mereka tambah atau tolak penduduk daripada sesuatu kawasan pilihan raya, dan kesannya ialah untuk memberi lebih kuasa kepada sesuatu pihak. So bila kita tengok ya persembaraan semula yang dilakukan oleh SPR, mereka tidak ikut guideline yang berada dalam perlembagaan Malaysia. Kadang ada persempadan itu mengikut jalan, ada yang mengikut sungai. Ya. Tetapi untuk yang akan datang ini, ada kata-kata khabar-khabar mengatakan tidak mengikut begitu. Ada yang sempadan itu agak pelik. Jadi apa pandangan Puan Maria? Kalau mereka tidak ikut, ada mungkin ada sebab. Tapi bila apa yang salah ialah bila mereka tukar sempadaan dan tukar kerana mereka adalah bias kepada satu pihak, then itu jadi satu offence lah. So that is the thing about gerrymandering. Okay. Yeah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, anda sedang menyaksikan secara langsung forum yang dibawakan oleh Malaysia Baru dengan kerjasama Institut Darul Ihsan IDE. Jika kita lihat sejarah persempadanan semula ini telah dibuat sebanyak 6 kali, iaitu pada 1958, 74, tahun 1984, 1994 dan kali terakhir pada 2003. Kenapa setiap kali persempadanan semula ia dilihat menguntungkan parti yang memerintah? Dan untuk persembahan semula kali ini dilihat lebih kontroversi dan memberi kesan negatif kepada parti-parti pembangkang terutamanya. Jadi Puan Sangita, boleh berikan komen. Okey, proses persembahan semula mengikut perlembagaan persekutuan supposed to, sepatutnya dijalankan setiap 8 tahun. Okay, every 8 years, that's the logic. So the last, mengikut kajian pihak IDE, okay, the last persempadan semula dijalankan pada tahun 2003. Okay, so ini adalah something yang even that is something yang dah secara amnya tak betul. 8 tahun dari 2003, sepatutnya 2011, 2012, we should have had another persempadan semula. Tapi itu masalahnya rakyat Selangor mungkin dalam 10 tahun ni, dalam actually lebih dari 10 tahun, hampir if I'm not wrong, 15 tahun, tak ada persempadan, tiada ada proses persempadan semula. Mengapa? Mengapa? The jawapan is simple. Sebab pada tahun 2013, pada tahun 2008, kali pertama, kalau tak silap saya, Maria, pihak Pakatan Harapan telah pecahkan pegangan 2/3 Barisan Nasional di Parlimen. Yeah. So, bila Barisan Nasional tidak mempunyai 2/3, they don't have 2/3, persempadan ni mereka stuck sikit, Zazri. Sebab mereka tak boleh tambah bilangan kerusi tanpa undian yang diluluskan 2/3. Okey, oleh itu pada tahun 2000, let's say 2003 last date, so 2011 mereka tak buat. They didn't do the re-nation. So sekarang mereka start proses ini pada 15 September 2016. Itu adalah tarikh rasmi mereka start. And just to go back kepada kenapa kami bercakap mereka tidak harus mempercepatkan debat esok ialah mereka ada sehingga 15 September 2018. They have from now until pertengahan September untuk teruskan proses ini, habiskan semua pendengaran awam, that have a good debate in parliament. There's no need tetapi to. Tetapi mungkin parliament paling lambat dibubarkan adalah pada bulan Ogos, betul? Bulan Ogos? That kita, wow, kalau kita sampai ke bulan Ogos, okay, wow. Tapi saya boleh saya intro. Persembahan semula, kalau mereka bermula dengan proses itu, mereka ada boleh tunggu lebih daripada 8 tahun. So it's up to them. Bukanlah wajib 8 tahun. Yeah, bukan wajib that they have to follow the 8 years. So sebab itu mereka mula daripada 2000
16. Tapi tapi dalam proses itu dia ada di ada controversy, ada barrier lah yang kita kerana bersih ada court case dan dan kita pun juga menyoal proses persembahan semula proses itu. So proses itu dihenti untuk 2 tahun, 2016 sampai ke 2018. So tahun ini dia mesti habis pada bulan September. That's true. So they don't need to be in such a hurry. Azri, kalau boleh, maybe I give you just one very clear example. Pada tahun 2003, kerajaan SPR jalankan proses persempadan semula, okay, and then mengikut kita, we know the number, mengikut kajian, mereka telah dapat menang, lepas tu pilihan raya pada tahun 2004, yeah. Zaman so, lah. Yes. So, mereka menang 63.8% undi popular, yeah. Hanya 63.8% undi popular, tetapi mereka menang 90% daripada kerusi. Kerusi parlimen. Kerusi parlimen, right. See, mereka menang 198 kerusi dengan hanya 63.8% undi popular. Itu adalah maksud gerrymandering kalau you nak big picture dia. Malapportionment. Yeah, malapportionment. You know, because nanti kita boleh terangkan, bila kawasan tu besar sangat, nilai undi kita merosot. Nilai undi kita berbanding dengan kawasan yang kecil, kawasan yang besar, nilai undi kita merosot dan ini adalah akibatnya. So, untuk tahun untuk pengetahuan semua, 2013, first time ever, Barisan Nasional hilang undi popular. So, mereka hanya dapat 47.38% undi popular. Tapi, mereka masih dapat pegang 60% kerusi. Masih banyak lagi kerusi. 60% kerusi. So, sekarang... Something wrong somewhere lah. Yalah, something wrong somewhere. The numbers don't match, kan? Kerana sistem yang kita ada di pilihan raya ialah first past the post. So, first past the post tak kira... 1%, 2%. You win by 1,000 votes or you win by 1 vote. Tak ada masa. Doesn't make a difference. Just add one more vote dan menang is seat. So macam sekarang, apa yang kita ada ialah persempadaan semula yang mana Barisan Nasional ada kuasa atau boleh menang di sana. Konstituensi kawasan mereka yang penduduk itu jumlah penduduk lebih kurang dibanding dengan pembangkang so mereka hanya perlu 33% penduduk untuk undi mereka untuk menang kerana bukan popular vote yang mereka target tapi seat yang mereka target. So dengan 33% penduduk mereka boleh menang simple majority. Tak perlu bekerja kuat-kuat lah. Okey, tadi Puan Maria ada sebut berkaitan dengan bersih. Jadi saya nak tanyalah pengalaman Puan Maria dalam bersih dulu. Apakah yang bersih lakukan, yang buat untuk apa tu bagi kesedaran, bagi pendidikan kepada rakyat bahawa perlunya sistem pilihan raya yang lebih bersih, lebih adil dan adakah juga pihak bersih ada mengadakan dialog bersama dengan SPR selaku stakeholder dalam bidang ini? Jadi boleh Puan Maria? Kami harap kita boleh ada dialog dengan SPR tapi mereka tak nak jumpa kita. So kita protes lah. Apa yang kita berlaku ialah kita tahu ya pada tahun 2014 mereka hendak memulakan dengan persembadaan semula lepas PRU 13. Mereka hendak bermula dan kita ada protes ya yang mana kita ada protes, hantar memorandum dan kita buat pressure lah di parlimen dan semua tu. Lepas tu mereka tak ada buat proses itu sampai 2016. Mereka mulakan proses dan apa yang bersih buat ialah kita
Yang pertama ialah digitize peta di Malaysia, Sabah dan juga Sarawak. Dan kita ada bengkel untuk meningkatkan kesedaran orang awam tentang apa itu gerrymandering, apa itu malapportionment, dan tunjuk mereka bagaimana dalam digitized map itu, bagaimana mereka boleh tengok ya persembadaan di kawasan mereka, bagaimana di dilukis dan harap mereka boleh faham ya konsep itu dan boleh tolong bersih bantah tentang ketidakadilan ya tentang proses itu. So kita buat kesedaran ini lebih kurang satu tahun, dan kita bila mereka mula dengan persembadaan semula, kita ada boleh hantar orang awam untuk membantah proses itu. So I think that process was very good. Tapi kita juga guna lain strategi, ialah ambil case ke mahkamah. Kerana misalnya ya di Selangor, yang mana ada 136 ribu ya lebih penduduk yang mana ada dalam senarai undi tapi tak ada alamat. So kalau mereka nak buat persempadaan semula, mesti tahu di mana penduduk duduk ya, tinggal ya. Tapi kalau tak ada alamat, bagaimana mereka boleh buat persempadaan semula? So that's point one, strike one ya, yang mereka dah buat salah. Yang kedua ialah kalau kalau kita nampak ya shore one, ada tiga empat kawasan pilihan raya yang mana mereka dah ubah dan what we call cracking and packing ya. Misalnya PJ Utara yang mana mereka bermula dengan lebih kurang 80 atau 90 ribu penduduk, tapi dia pack ya, tambah lagi penduduk ke dalam PJ Utara sampai 150 ribu penduduk ya. Jadi kawasan itu sangat besar dan hanya satu MP. Dan di sebelah ialah Subang. Kalau ikut show satu, bukan di nama Subang, dinamakan Sungai Buloh. Ada tu dua dun saja, Payajaras dan juga Kota Damansara. So dia kurang daripada lebih daripada 90,000 penduduk ke sekarang lebih kurang 80,000 saja. So dia sudah tarik Bukit Lanjang masuk dalam PJ Utara. So maknanya ialah pembangkang akan menang PJ Utara dan mungkin ada kemungkinan mereka kalah di Subang atau Sungai Buloh. Ya, dan mereka sekarang ikut show satu, kita tidak ada Kelana Jaya lagi. Mereka sudah masuk Kelana Jaya dan dinamakan Subang dan juga tambah lagi penduduk ke Subang dan mereka akan mungkin akan menang Subang itu, tapi di sebelah PJ di sebelah Subang atau Sungai Buloh mereka akan kalah lah. So dia dah buat cara yang mana dia pack ya untuk kawasan yang mereka rasa lebih besar dan dimenang oleh pembangkang, mereka pack itu penduduk dan yang lain tempat mereka create lah. Create kawasan yang mana lebih penyokong untuk Barisan Nasional. Jadi strategi itulah yang akhirnya akan menangkan UMNO. Mungkin lah ya. Dating lah. dating. Harap lebih ramai orang akan keluar mengundi. Ya. Jadi tadi Puan Maria ada bawa cerita di hal di Selangor.
ada pihak yang mengatakan Selangor ni negeri yang paling terkesan sekali dalam sebenarnya semula ni. Jadi adakah ianya benar? Dan sekiranya benar, apakah persediaan yang dibuat oleh Pakatan Harapan di Selangor? Okey, sekiranya benar atau tidak, well, tadi saudara Chin Huat pun sudah naikkan seluruh laporan tu dalam website ya. So kita boleh cakap benar lah. See, proses persempadanan semula adalah proses di mana SPR mengeluarkan satu cadangan. Kita namakan cadangan tu Shore 1. Itu dikeluarkan pada tahun 2016. Yeah. And then pada Februari tahun ni dia keluarkan Shore 2. Yeah? Then lepas tu, so pada setiap Shore ni kita sebagai orang awam telah mengambil bahagian bersama bersih parti-parti pembangkang, dan kita telah menyatakan bantahan-bantahan kita berasaskan Perlembagaan Kesatuan kepada Shore-Shore cadangan-cadangan ini. Ya. Tapi sekarang nampaknya semua bantahan kita tidak diambil kira oleh mereka, ya. They have not paid attention and not considered serious objection daripada rakyat. Itu yang kita bawa bantahan kita ke mahkamah, ya. Pada show kedua ni, untuk makluman saya, kita ada 107 dan lebih saya rasa bantahan yang tidak dipanggil untuk pendengaran awam. We were not called. So kita nak jawapan daripada pihak SPR, mengapa kami tidak dipanggil apabila bantahan kami adalah berasaskan Perlembagaan Persekutuan. We are based on facts and law. So kenapa kami tak dipanggil, ya? That's the first thing. So coming back to your question about what apa yang Pakatan Harapan secara pembangkang. First of all, kita bekerjasama dengan Bersih, NGO yang grassroot, ya, yang boleh bantu kita dari segi mengumpulkan bantahan dan sebagainya. Tapi sekarang contohnya usul tu yang keluarkan di parlimen dikeluarkan pada hari Khamis. So we have worked very hard, ya, dan kita semalam pun sudah adakan mesyuarat Pakatan Harapan peringkat Negeri Selangor untuk bincangkan perubahan yang telah mereka cadangkan dalam parlimen. So we are prepared. Senang kata Azri, we are prepared, you know, dengan perubahan yang mereka akan bawa. Dan tapi kita kena, saya pun keluarkan statement beberapa minggu lalu bahawa bila Kerajaan Persekutuan cuba membuat perubahan yang sangat drastik ni, hanya kita berapa hari daripada pilihan raya umum? Sebulan, 3 minggu, 6 minggu paling pun, kan? You make such serious changes hanya 6 minggu sebelum pilihan raya, then orang tak, there is no time to explain, to untuk beri penjelasan kepada publik apa yang berlaku. Ya, contoh, ya, actually tadi Maria gave a very good example. Apabila Parlimen Subang P107 diubah nama ke Sungai Buloh, it's alright. Yeah. Tapi sebaliknya, you go and change P104 Kelana Jaya to Subang. So now which Subang are you talking? Are you talking about, right? Yeah, is it the old, yeah, the old Subang, bekas Subang or the new Subang? So you know, voters pun akan jadi. Yeah, you'll be confused, right? And then not just dia kata perubahan persebaran yang mereka buat adalah administrative exercise. Kadang-kadang administrative exercise means you move the border a little bit. Maybe there's a new, okay, in your area, mungkin contohlah, ada satu perumahan tambahan, satu perumahan baru yang didevelop. So you move the border a little bit to include that new perumahan inside your kawasan. This is not what they've done. If the area had 3 dunes, they've taken out the whole dune and put it next door, completely shifting across parliamentary punya persempadan, right? So it's created a lot of changes that people are going to be very, very, not just surprised but very, very angry, I feel. Dan itu ada satu kesalahan, ya. Bila mereka tukar, ya, Bukit Lanjang dan masuk dalam PJ Utara, penduduk di Bukit Lanjang selalunya undi untuk calon mereka di Subang, ya. So sekarang bila you masuk dalam PJ Utara, sudah tukar pilihan pengundi, ya, daripada Subang ke PJ Utara. Tapi tak ada tanya mereka, tak ada consultation. Mereka hendak tukar ke atau tidak tukar. Dan bila mereka bantah, mereka kata, apa yang anda bantah tidak mengikut undang-undang. So what is the law now? Mereka, saya rasa SPR
as they go along, mereka buat undang-undang sendiri. Yeah, they're creating it as they go along. So, selalunya kita tak tahu ya, dia akan keluar undang-undang yang baru ke atau nak ikut undang-undang yang lama. Quite confusing. Yeah, very confusing. Dan so sekarang bila mereka membuat show 2, PJ Utara, penduduk di PJ Utara bantah. Walaupun mereka kata dalam show 2 tak ada perubahan, tapi mereka hendak bantah kerana takut ya mereka kembali ke show 1. So kita bantah. Dan dan dalam dalam perlembagaan kita, bila ada bantahan, SPR mesti ada inquiry. Yeah. Mesti ada inquiry. That's compulsory. Tapi mereka tak ada panggil. Walaupun tak ada, compulsory. Yeah, walaupun compulsory. Sebab itu, saya dengan 106 penduduk buat satu bantahan dan kata dan tulis surat kepada SPR dan tanya mengapa kita tidak dipanggil untuk inquiry. Dan kita bagi dia 24 jam untuk jawab. So, lepas satu hari, mereka tak ada jawab, kita ambil court case. Tapi bila kita ambil court case, dua hari lepas kita file case kita, SPR cepat-cepat hantar surat. I brought my letter. Yeah. See, I brought my letter. I actually brought my letter, you know. Geram ni aku ni. Jadi kepada semua orang right. Sama ayat dalam surat. Yeah. Oh, 100% sama. Ubah dia nama. Sama tarikh. Ya, kerana surat ini telah disediakan pada 5 hari bulan Mac. Tapi dia tak post. Ya, tak ada post. Dan kita tulis surat tanya apa status 9 hari bulan Mac. Lepas tu kita hantar court case. Court case itu difailkan 20 hari bulan Mac. 2 hari mereka surat disampai 22 hari bulan Mac surat disampai kat rumah kita. Exactly. Semalam kita dia simpan surat ni untuk 2 minggu lebih di pejabat SPR. Lepas tu dia hantar surat ni dan dia kata dalam ni puan tidak mewajarkan suatu siasatan tempatan kerana kawasan yang dibantah tidak tersentuh oleh show kedua SPR. So, kalau tidak tersentuh oleh show kedua SPR, bagaimana dalam cadangan terakhir mereka balik kepada show 1? So dalam embargo yang Wong Chin Huat keluarkan tu ada. Dia balik. Dia balik. Ibrahim cakap dia balik kepada show 1. Jadi boleh saya katakan surat ini tipu? Surat ini adalah untuk selamatkan diri dia dalam mahkamah. Tapi kita dah buat police report tentang surat ini dan kita nak polis siasat ya. Adakah surat ini palsu? Ya atau adalah surat ini ada satu cara yang mana SPR try to mislead mahkamah to say that mereka dah hantar tapi belum sampai ke pengundi. Tapi itu polis report. Adakah surat ini palsu? Baru saya tengok tanda tangan kat belakang pun. Tanda tangan kat belakang pun. Kita kena check forensik palsu ke tidak. Jadi selepas bantahan itu, apa kesudahannya? Lepas bantahan yang kedua, tapi bukan semua orang yang terima surat. Kalau nampak bantahan yang dibuat ya, ambil Selangor ya. Bantahan yang dibuat ya ialah 748. Satu daripada kerajaan Selangor, 9 dari pihak berkuasa tempatan dan 700 lebih daripada pemilih. So kali 100 lah. So lebih kurang 80,000 orang yang telah sign bantahan. Mengikut SPR. Okey, yang terus ditolak ialah 689. Terus ditolak, tak ada jawapan daripada SPR. Hanya 59
bantahan didengar, dibagi inquiry. Dibagi ya, siasatan ya, awam. Ya, siasatan. Dan hanya 6 disetuju oleh SPR. So, dalam proses ini, walaupun ramai telah bantah, tapi SPR tidak ambil kira apakah bantahan yang berada di daripada pemilih, dan mereka buat keputusan sendiri. Dan dan selain daripada itu, ada pemilih yang telah membantah tapi tidak dipanggil oleh SPR, dan tindakan itu tidak mengikut syarat-syarat yang berada dalam perlembagaan persekutuan. Jadi bagi mereka yang baru mengikuti siaran ini, kita bersiaran di studio IDEA ini untuk forum yang dibawakan oleh Sekretariat Malaysia Baru dengan tajuk Persebaran Baru Strategi SPR Menangkan UMNO. Soalan seterusnya saya ingin tanya kepada Puan Sangeeta. Kalau kita lihat show yang sebelum ni. Okey. Show 1 ke show 2? Show 2. Okey. Ada macam dikelompokkan kursi itu Melayu saja. Dan kursi itu Cina saja. Jadi kalau kita lihat parti seperti DAP umpamanya, mereka akan menang dengan majoriti yang lebih besar. Maybe mungkin sehingga 40,000 lebih ceras. Dan bagi kursi yang majoriti Melayu ini, ada peluang untuk UMNO menang kembali kursi-kursi yang dulunya dipegang oleh parti-parti dari Pakatan Harapan. Jadi benar ke kenyataan ini? Apa pandangan Puan Sangeeta? Okey. Contohnya mereka okey, it is very good. I give you a very an example. Okey. Hulu Langat, Parlimen Hulu Langat sebelum ini ada 3 dun, ya. Yeah? Dusun Tua, Semenyi dan Kajang. Okey. Sekarang mereka target bukan saja dun tapi juga mereka target kursi parlimen. Okey. So mereka menggerakkan Dun Kajang keluar daripada Hulu Langat dan masukkan dia kepada parlimen yang sekarang kita tahu sebagai Parlimen Serdang. Ya? Yeah? Okey. Nama baru Serdang adalah Bangi untuk pengetahuan. Bangi. Dalam Melayulah. Ah, dalam Melayu. Okey. So, strategi ini nampak dia nak target Hulu Langat. So dia kekalkan Dusun Tua dengan Semenyih dalam Hulu Langat, dia keluarkan Kajang tu Bangi. What happens to Bangi? Bangi menjadi super size dun dengan daftar pengundi terkini yang kita boleh dapat. Kita pun tak boleh dapat yang terkini tapi based on 2017 December, ya. Bangi sudah sampai 178,000 pengundi. Wow. 178,000 voters. For one MP. One parliament. Yeah. One parliament. Ya. Yeah. Then dalam itu pecahan dia ialah Kajang 62,000, alright. Balakong 61,000. Nampak macam dia fair. Tiba-tiba Sungai Ramal, iaitu nama don lama Bangi. Ada don sekarang ada don Bangi tau. Dia namakan Sungai Ramal. That one only 54,000. Ha. Huh. So you see 62, 61, 62,000, 61,000, tiba-tiba 54,000. Dan yang 54,000 ni, saya berani cakap sekarang, peratus Melayu dalam 54,000 ni 78%. Tapi di dua-dua kawasan bersebelahan dia, peratus Melayu adalah hanya 40% dan 30%. So you nampak the crack and the pack lah. Yeah. You know? Yeah. Semacam strategi British dulu, divide and conquer. Yelah. Asing-asing kan ikut bangsa. On average, apa yang SPR buat ialah approximately equal sekarang sudah jadi 4 to 1 ratio. Yeah. So ada kawasan pilihan raya yang 4 times the size. Ada yang lebih kurang daripada 4 times, ya. Yeah. So saya rasa bukan hanya isu race, ya. Yeah. Tapi apa yang penting ialah rule of law untuk persembahan semula ini tidak diikuti. Dan kalau kita bagi 7 orang yang akan membuat keputusan untuk 14 million voters, saya rasa
we have to fight that. Yeah, kita hendak membantah kerana proses itu menjadikan tidak adil dan tidak demokratik. Kerana dalam satu negara yang demokratik, pemilih yang memilih politician. Yeah. Sekarang SPR dah dah buat yang mana politician yang memilih pemilih. Yeah, terbalik. Yeah, and that is actually satu yang telah menindas ya hak seorang memilih. Untuk memilih siapa yang mereka hendak dalam kawasan mereka. So I think that you know yang bila kita kata one person one vote itu dah juga dilanggar dalam persembahan semula exercise ini ya. So rule of law mereka tak ikut one person one vote mereka tak ikut dan kalau kata ikut syarat-syarat dalam perlembagaan mereka tak ikut dan tidak dengar suara daripada pemilih. Itu yang penting kerana dalam perlembagaan kita kata setiap pembantah mesti didengar. Mereka tidak ikut itu. So I think that you know this SPR has violated all rules. Okay. I think, sorry, I just want to give an example. A simple example is Parliament of Putrajaya. Let's just go to where the heart is. Okay? Parliament Putrajaya, 27,300 lebih undi. 27,300 pengundi. The smallest. Parliament, they're not the smallest. They're not the smallest. We're choosing it. 27,000 orang boleh hantar satu ahli parlimen. Yeah. Ke parlimen. Bezanya tadi saya bagi ke okey saya bagi Klang contohnya 149,000 orang boleh hantar satu orang ke parlimen. Sekarang banding dengan Bangi lah. Bangi ya. If I even go so yeah, 180 to 27,000. So, you know, that is the so that means saya sebagai seorang pengundi di manakah hak saya? Yeah. Right? One man one vote is the principle. Yeah. So, sepatutnya parlimen menggambarkan corak pengundian rakyat. So, if contoh what we went back to earlier, kalaulah Pakatan Harapan kekalkan dengan 60 atau 65% undi popular, okay, adakah kita tidak boleh menggambarkan 60% di parlimen kerusi? Because of this the gerrymandering and the malapportionment together. Okay, daripada kenyataan Puan Sarah Gita itu, saya tertarik dengan sistem pilihan raya yang diamalkan di Jerman. Mereka amalkan sistem proportional vote dan bukannya first past the post yang kita amalkan. So saya kira sistem ini lebih adil dan lebih demokratik. Jadi boleh Puan Maria jelaskan kepada penonton apakah yang dimaksudkan dengan proportional vote? Yang apa yang berlaku di Germany ialah mixed proportional represent, bukan yang pure, bukan the pure proportional representation. Maknanya bila kita ada sistem ini, yang pertama ialah ada party list, yang mana parti akan pilih kandidat yang mereka hendak untuk bertanding. Yang kedua ialah constituency list lah, yang macam yang apa yang kita buat ya. Dia ada mix in the sense that yang constituency list itu ada first past the post, so tapi party list itu yang dipilih oleh parti mungkin boleh ada beberapa kriteria ya yang yang kata lebih ramai 30% mesti ada wanita ya atau 30% bagi orang asli dan lain-lain community boleh menyertai dalam proses ini ya boleh bertanding. Dan yang kedua ialah small party macam small party macam PSM ada lebih peluang untuk bertanding dan berada dalam parlimen. So ini ada satu sistem yang lebih inclusive dan bagi peluang
untuk community, yeah, semua golongan masyarakat, yeah, the different, yeah, different communities, yeah, dalam masyarakat, yeah, dapat representation, yeah, di parlimen. Dan sistem ini juga dikatakan kita tidak perlu gerrymandering dan malapportionment. You do away with that. Tak perlu, kerana kita tak ikut constituency size dan semua itu, kerana kita ada party list dan juga ada constituency list. Jadi yang parti yang kecil itu, adakah mereka boleh menjadi apa yang kita katakan sebagai kingmaker dalam sistem ini? Dalam sistem Jerman? Dalam sistem Jerman. Tak boleh, tak boleh. No, no kingmaker. No, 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 no. Semua ada equal. No, because the majority vote, the popular vote will determine the government of the day. Okay. So there's no yeah, problem there. Dia ikut popular dia, vote. Dia ikut sistem popular vote. That much I know what you mean. So the popular vote will determine the government of the day. After that, the rest of the representation is divided equally into the number of votes people got and the number of communities they need to Jadi bolehkah kita gunakan sistem itu di negara kita? We are so far off from that. Boleh. Boleh, kenapa boleh. Tak boleh? Boleh. But we are so far off from that, you Tapi, know. Tapi ini berkenaan dengan political will lah. Yeah. Kalau kerajaan nak boleh buat. Yeah, boleh we buat. Can do. Yeah. What we can do wonders kan? Yeah. Yeah, yeah. So saya juga harap Pakatan Harapan akan buatlah. Ada. First of all, kita reformasi this whole pilihan raya process and come back to one basis lah, one man one vote. Yeah. Must come back to that. Your vote sebagai rakyat Malaysia mesti mesti of equal value. Okay. Okay, you know. Jadi sebagai penutup kita. Soalan saya pada kedua-dua panelis. Kita dah bincang banyak benda. Banyak perkara-perkara yang agak menguntungkan setengah pihak. Jadi dalam even manifesto Pakatan Harapan, kita ada nak mahukan reformasi dalam sistem pilihan raya. Jadi pada Puan Sangeeta, apa yang Puan Sangeeta mahukan sebenarnya dalam sistem pilihan raya negara ini yang boleh orang kata mewujudkan level playing field yang sama rata untuk semua parti? Apa yang saya inginkan? I think I come back to what I said. Kita nak go back. Actually, kita go back to the federal constitution yang atas meja ni. It's federal constitution. Prinsip dalam federal perlembagaan persekutuan kita betul. Ya, yeah? pembahagian sekata, menjalin, menjaga dan memastikan hubungan tempatan tidak terputus, memberikan hak dan consideration kepada kawasan luar bandar. Actually, the prinsip, Saudara Azri, is correct. Tapi apabila ia dimanipulasikan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya dan Kerajaan Barisan Nasional, kita get the mess that we are in. So what I want to go back is, I think I will say for the simple part is, untuk paling senang ialah kita balik kepada perlembagaan kepersekutuan dan seperti Puan Maria kata, the rule of law. Kita bahagikan, contohnya Selangor, 2.4 million voters dekat Selangor, 2.4 juta million voters. Kalau kita nak betul-betul bahagi mengikut sempadan yang betul, come back to the state government, katakan okey sekarang 56 kerusi, let's increase to 62 kerusi, 63 kerusi, dan dengan tu kita boleh membahagikan pengundi secara lebih kurang sama rata, you know, approximately equal, lebih kurang sama rata. So then at least you will get an equal number in all the state seats and let everybody vote and then come up with the one man one, come up with the who should lead the state and the federal government, you know. Come back to equal and fair voting. Sekarang ni, this is not fair. I want to say this is cheating. This is stealing the elections. This is lying. Oh, geram ni aku ni. Sebab tengok data ni. Oh, you can't do this, you know. Saya faham. Puan Sangeeta dah tak tidur. Ah, yes, yes. Oh, tengok ni lagi panas. Tengok ni lagi panas. Oh, yeah. You know. Jadi, yeah. Puan Maria, apa yang Puan Maria mahukan? Ia dah lama dalam bersih. Saya mahu sistem pilihan raya ditukar. Yeah, the whole system needs to be revamped. Kerana bukan hanya proses, ya, dan bukan hanya mengikut perlembagaan walaupun penting, tapi maknanya sistem ialah
first past the post, ramai negara telah tukar ke mixed proportional representation. Dan untuk saya sendiri, saya mahu lebih ramai wanita melibat dalam politik, dan saya harap sistem itu boleh tukar dan dapat lebih ramai wanita di parlimen. Yang kedua ialah the institution, ya, institution macam SPR sekarang ada di bawah pejabat Perdana Menteri, PMO. PMO. Dan kita kalau kita hendak SPR jadi independent, bebas dan bersih dan adil dan semua itu, mereka mesti keluar dari pejabat Perdana Menteri. Dan di answerable negara to parliament yang lain, answerable to parliament, it is run independently. Walaupun kita, mereka dapat dana daripada budget, national budget, tapi orang-orang yang yang menguruskan SPR are independent. So, and that is the check and balance yang kita perlu, ya, untuk menjalankan dan level the playing field. Kerana kalau mereka ikut arahan hanya daripada satu orang, senang cerita, ya, kita tidak akan ada pilihan raya yang bersih dan adil. So, independence of the election commission, sistem nak tukar, dan satu yang saya harap kita boleh dapat ialah at all levels, ya, kita boleh ada pilihan raya termasuk local council election. Kita ada masa sedikit lagi. Puan Maria sebut soal local council tadi. Ada yang mengatakan local council ini menjadi satu isu yang berat pada orang Melayu. Serta kaum yang menguasai bandar, jadi takut orang lain yang menguasai bandar. Jadi ada kebimbangan di situ. Macam mana kita nak hilangkan kebimbangan ini? Saya rasa local council election ada myth macam tu, ya. Apa yang penting ialah kalau councillor itu boleh dipilih oleh pemilih dan menjalankan kerja dia. Saya tak kisah dia Melayu, Cina atau India. Yeah, we judge them by the merit, dan we judge them by dia jalan kerja dia sendiri dalam kawasan dia atau tidak. That should be the way. Saya tahu, ya, selalunya balik ke 1960s, yang mana local council di dominated oleh pembangkang. But times have changed, ya. Yang saya rasa citizens, ya, rakyat di Malaysia lebih mature, dan mereka akan pilih sesiapa yang akan menjalankan tugas mereka, ya. And rakyat Malaysia also demand much more from the representative, ya. I think they expect more. And they dengan informasi dan semua itu, I think they really demand more out of you, yeah. So I think that will push us to a much more democratic society. Dan saya harap, ya, kita akan boleh mengatasi myth ini, yang mana kalau kita ada local government election, kita akan bagi lebih kuasa kepada satu pihak. Tak ada lah, saya rasa. Kuasa kita besok, saya difahamkan ada acara di depan parlimen. Jadi boleh jelaskan apa yang berlaku? Kita ada planning untuk kumpulan-kumpulan NGO, dan kita menjemput orang ramai untuk bersama kita di luar parlimen, bukan dalam parlimen, kerana kita ingin berkumpul dan kita ingin actually minta kerajaan tarik balik usul persemparan semula yang telah ditabelkan di parlimen untuk diubah suai, but they need to follow the process back properly and actually redo the whole thing and come back with a proper report, not what is going on.
anda punya hak akan dipelihara dalam pilihan raya ini ialah, one, you mesti keluar dan undi. Bila you tidak mengundi, orang yang menipu menang. Yeah? Yeah. Itu adalah one very bottom line. Yeah. Yeah. Untuk perhimpunan esok, saya rasa perhimpunan itu di-organize oleh Bersih dan akan bermula pada pukul 8. So harap ramai orang akan datang dan ambil leave. Annual leave doesn't matter. Just join. Okay. Okay, terima kasih. Bagi mereka yang datang esok, kalau parking kereta, parking dekat Taman Tasik Perdana. Kat situ ada parking bertingkat. Jadi kita sudah jelas di sini soal persediaan semula sememangnya menguntungkan sesebuah parti. Justru kita semua perlu turun memastikan untuk mengundi dalam pilihan raya yang akan tiba tidak lama lagi. Kita pilihlah mana-mana parti politik yang menjadi pilihan kita dan jangan buat undi rosak. Okey. Jadi sekian saja daripada saya. Terima kasih kepada pemeriksaan panelis, Puan Maria Chin, mantan Musi Bersih, dan juga Puan Sangeeta Jayakumar, terima kasih Azri, Malaysia, dan terima kasih kepada pihak IDE dan TV Selangor. Sampai kita jumpa lagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.